Terima kasih Zehra Zamri. Salam sejahtera. Langkah Kerajaan Persekutuan menambah aset keselamatan canggih termasuk pesawat tanpa pemandu UAV di kawasan Zon Selamat Timur Sabah S-Zone akan memperkukuhkan lagi kawalan keselamatan khas Pantai Timur Sabah S-Com. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Pitas, Datu Haji Bolkiah Ismail yakin pembelian aset berkenaan akan memudahkan Eskom mengesan dan bertindak cepat menangani sebarang unsur jenayah yang berlaku di perairan negeri. Beliau berkata persediaan rapi dari segi aset penting memandangkan kawasan kawalan Eskom yang meliputi lebih 1,700 km persegi sangat mencabar kerana terdedah dengan ancaman penceroboh pada bila-bila masa. Datu Bolkiah berucap dalam program sesi pertemuan Eskom bersama masyarakat daerah Pitas di Pitas. Dalam pada itu, beliau meminta masyarakat supaya bekerjasama dengan pasukan keselamatan dalam menjaga keamanan negeri ini. Rakyat katanya tidak perlu mempertikai kewibawaan dan mencari kelemahan pasukan keselamatan, sebaliknya bertindak sebagai mata dan telinga secara lebih agresif dalam melaporkan sebarang unsur mencurigakan. Pelan tindakan pembangunan wilayah pertanian negeri Sabah dijangka dilancarkan awal Mei depan. Pelan tindakan berkenaan merupakan usaha mempertingkatkan produktiviti hasil pertanian negeri tertumpu kepada tanaman jagung, bijan, kopi, padi, buah-buahan dan sayur-sayuran serta ternakan kelulut. Pengarahnya Datu Idrus Syafi'i berkata pelan tindakan tersebut kini sedang dirangka Jabatan Pertanian Sabah menggunapakai Pelan Pembangunan Wilayah Selatan dan Pelan Pembangunan Wilayah Timur. Pelan Pembangunan Pertanian Negeri Sabah. Ya satu regional. Regional maksudnya wilayah saja. Maksudnya kita akan buat pelan pembangunan itu seluruh di Sabah. Ini kerjaan baru yang sebenarnya adalah wajar. Datu Idrus ditemui media selepas Majlis Perasmian Mesyuarat Tahunan Jabatan Pertanian Sabah kali ke-37 disandakan. Terdahulu ketika berucap, beliau memberitahu Kementerian Pertanian dan Industri Makanan Sabah akan membentangkan rang undang-undang bagi kualiti benih dan baja sebagai enakmen pada peringkat negeri. Bagi rang undang-undang biosecurity tumbuhan, pihaknya bersetuju menggunapakai Akta Peringkat Persekutuan dan sedang dalam proses mendapatkan kelulusan Parlimen. Majlis turut menyaksikan pelancaran Sistem Perkhidmatan Pengembangan NES dan Padi High Yielding Variety TR10. Seramai 125 peserta terdiri daripada anggota Jabatan Pertanian Sabah menyertai mesyuarat 4 hari berkenaan. Polis menahan 14 pendatang asing tanpa izin parti dalam operasi bersepadu cegah jenayah yang dijalankan di 6 lokasi di sekitar Kota Kinabalu Ahad lepas. 6 lokasi berkenaan antaranya kawasan Segama, sebuah kompleks beli belah di Bandaraya Kota Kinabalu, Jalan Bantayan, Batu Enam dan Kampung Kitobu Inanam. Ketua Polis Daerah Kota Kinabalu ACP Habibi Majinji berkata dalam operasi bermula pukul 4 petang hingga 11 malam itu, mereka yang ditahan termasuk seorang wanita yang kesemuanya berumur antara 13 hingga 33 tahun akan disiasat di bawah Seksyen 6-1-C Akta Imigresen 1959-63. Operasi turut dibantu agensi lain termasuk Jabatan Pendaftaran Negara, Jabatan Imigresen dan Dewan Bandaraya Kota Kinabalu DBKK. Menurut beliau, tumpuan operasi dijalankan di kawasan bandaraya bagi membendung kadar pertumbuhan parti yang boleh mengundang kepada kegiatan jenayah di daerah ini. ACP Habibi memaklumkan perkara tersebut dalam satu kenyataan di Kota Kinabalu. Orang ramai dialu-alukan untuk menyalurkan sebarang maklumat kepada Balai Polis Berhampiran atau melalui Facebook Polis Kota Kinabalu dalam usaha membanteras jenayah, parti dan gejala sosial di daerah berkenaan. Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM Tawau menahan sebuah bot penumpang tempatan disyaki melakukan kesalahan di bawah Akta Imigresen 1959-1963 dan Akta Kawalan Bekalan 1961 di perairan Sungai Melayu, Pulau Sebatik semalam. Timbalan Pengarah Operasi Zon Maritim Tawau, Komander Maritim Muhammad Yusri Husin berkata, bot penumpang jenis gentian kaca terbabit ditahan bot peronda maritim yang sedang meronda di kawasan berkenaan kira-kira pukul 9.30 pagi. Mm.
Menurut Komander Maritim Muhammad Yusri, pemeriksaan awal mendapati juragan bot yang berumur 15 tahun terbabit membawa seorang penumpang wanita dewasa disyaki warga Indonesia berumur 37 tahun masing-masing gagal mengemukakan dokumen pengenalan diri yang sah. Pemeriksaan lanjut turut mendapati juragan membawa muatan 264 kg gula pasir, 120 kg minyak masak, 84 kg tepung gandum dan 2 tong gas cecair petroleum LPG tanpa permit sah. Bercakap dalam kenyataan media di Tawau, beliau berkata juragan dan wanita beserta kesemua barang rampasan termasuk bot dan enjin sangkut dianggarkan bernilai RM26,000 itu dibawa ke Jeti Maritim Tawau untuk siasatan lanjut. Pihaknya mengalu-alukan kerjasama penduduk di daerah ini dalam menyalurkan maklumat sekiranya terdapat sebarang aduan kecemasan dan aktiviti jenayah di laut di talian 24 jam MERS 999. Sekian berita dari Sabah petang ini, teruskan bersama Zera Zamri di Angkasa Puri. Silakan.